Semalam pelancaran Malaysia Digital dan salah satu uh, intipati yang disebut oleh Perdana Menteri kita adalah berkaitan dengan takbir urus yang baik dalam sebuah organisasi kerana takbir urus yang baik ini dia mampu untuk mempengaruhi produktiviti sebuah uh, organisasi tersebut terutamanya apabila kita bercakap mengenai satu perniagaan dia akan mempengaruhi output. So output dia apa? Output dia aspek ekonomi dan juga uh, penghasilan yang dihasilkan oleh uh, sebuah organisasi tersebut. Jadi penting untuk kita ada takbir urus yang baik sebenarnya dan itulah topik kita, kita bincangkan pada hari ini. Hmm itu titik tolaknya untuk hmm. mendapatkan satu kata kondisi ataupun yeah. suasana bekerja yang lebih selesa dan lebih bermotivasi. Hmm. Jadi hari ini kami bawakan seorang tetamu di studio iaitu Tuan Haji Mohammad Gunawan Cik Abdul Aziz selaku pengarah bahagian dasar dan strategik Pusat Governance Integriti dan Anti Rasuah ataupun lebih dikenali sebagai GIACC. Tuan Haji Assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah Tuan Haji, kita mulakan dahulu semalam uh, disebut oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tentang takbir urus ketika pelancaran Malaysia Digital. Jadi perkataan tadbir urus yang baik ataupun good governance ini merupakan satu perkataan yang dari dulu kita tahu. Dan apakah sebenarnya maksud good governance ataupun takbir urus yang baik dalam sesebuah organisasi ini, Tuan Haji? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Okey, apa ni, Ridwan, Syedah eh dan sudah tentu uh, penonton sekalian menjawab soalan ni nak panjang ke nak pendek jawapannya. Okey, kita ada sedang-sedang saja. Sedang-sedang sedang tuan Haji. <laughs> uh, sebab bila dia panjang sangat pun gitulah kan. Okey, jadi mudah kita ginilah. Kita bagi yang ringkas-ringkas pagi ni. Bila kita kata tentang tadbir urus, dia bila dengar tadbir urus ni macam faham. Hmm. Sebab bila perkataan tadbir, faham. Okey, urus, eh faham. Okey. Tapi bila gabung dua tu itu yang tak berapa nak faham. Hmm. Kan? Ha, jadi takbir urus ni mudah ceritanya. Uh, ini bukan saya kata secara akademik sangatlah. Cuma secara umumnya kita boleh faham macam ni. Ialah satu tata cara bagaimana setiap lapisan pengurusan mengelola sesuatu organisasi. Hmm. Okey. Maknanya satu tata cara setiap Lapisan pengurusan, tak kira daripada top, middle ke sampai ke bawah, mengelola sesuatu organisasi atau perkara. Okey, Jadi, keyword dia kat sini, kalau kita tengok, ialah tentang tata cara dan juga mengelola. Jadi, mudah cerita, uh, takbir urus, governance, ini juga bolehlah kita sebut sebagai tata kelola. Ha, bagaimana satu cara kita nak mengendalikan satu-satu uh, organisasi ataupun perkara itu. Ha, jadi ini yang kita namakan sebagai takbir urus. Sama ada takbir urus itu di peringkat organisasi hmm. macam yang Ridwan sebut awal-awal tadi, uh, bahkan ia ke peringkat negara. Hmm. Pentadbiran satu uh, perkhidmatan awam contoh. ...juga memerlukan takbir urus yang baik. Ya. Pentadbiran keuangan... ...memerlukan takbir urus yang baik. Ha, jadi ini semua adalah... Uh, ...dicangkup oleh takbir urus itu sendiri. Dan apa sahaja sebenarnya. Ha, apa sahaja uh, sektor... ...apa sahaja bidang... ...apa sahaja sudut dalam kehidupan kita ini... ...sebenarnya memerlukan satu takbir urus yang eloklah. Hmm. Hatta dalam berkeluarga sekalipun... Ha, ...kita ada cara takbir urus kita kan. Ha, kalau nak minta duit dengan mak... Ha, kalau nak ha, macam itulah, maknanya ada dia punya tata caranya dalam kita mengelolakan sesuatu perkara. Hmm, hmm, hmm. Ha, itu secara umumlah kita okay. kata. Okay. secara umum dan ringkas padat hmm. uh, definisi diberikan berkenaan dengan tadbir urus tak terlalu panjang tak terlalu pendek. Uh, satu lagi tuan Haji, um, pada pandangan tuan Haji, um, elemen korupsi apa boleh disuntik dalam um, sistem tadbir urus ni. Hmm. Bagaimana ia boleh memberi kesan jangka masa yang panjang? Mungkin kita yeah. nampak kesannya sekarang ni. Eh. Contoh kita ialah uh, elemen korupsi itu kita tak sedar dia halus je kan. Hmm. Tapi boleh kita amalkan secara hmm. diam, secara berpanjangan apa kesan terhadap satu sistem tadbir urus okay. dalam sebuah organisasi? Jadi sekarang ni bila kita dalam uh, macam nama jabatan kami pun kan kita ada governance, kita ada integrity dan juga ada anti rasuah ataupun anti corruption lah uh, dalam dalam bahasa Inggerisnya. Jadi sebenarnya perkara ini dia ada kait mengait dan ia adalah satu perkara yang sangat fundamental, satu perkara yang sangat penting terutama bila kita nak membicarakan tentang organisasi dan juga negara actually kan ha, jadi di sinilah uh, maknanya kalau kita melihat pada kesan dia macam ni bila takbir takbir urus ini jika tidak di, sebab takbir urus ni ada dua dia boleh jadi takbir urus yang baik good governance atau effective governance whatever lah yang menunjukkan baguslah dan satu lagi lah takbir urus yang lemah pun tak biurus namanya hmm. tapi lemah. Hmm. Jadi bila lemah ini dia akan membawa banyak perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Sebagai contoh, ini ini tentang uh, corruption ataupun rasuah, korupsi tadi tu akan muncul. Tapi kita cerita dulu dalam perjalanan ke situ tu. Contohnya, apabila satu takbir urus tidak dapat dibuat dengan baik, tidak ada satu takbir urus yang baik yang kukuh Maka apa akan jadi? Pertama akan tidak tercapai penyamp sistem penyampaian kita itu tidak akan berkesan, tidak akan elok. Contoh katalah untuk peniaga nak berniaga kena ada permit, ada lesen. Tapi kalau lesen tu ambil masa setahun baru lulus, macam mana agak pelabur-pelabur luar nak datang? Dengan ada negara lain Hmm. Lesen dalam masa tiga minggu, dah selesai. Permit dalam masa tiga minggu, hmm. dah selesai. Atau tiga hari dah selesai. Hmm. Jadi ini memberi kesan. Okey, pelaku ketirisan pun boleh macam itu juga. Contoh, saya bagi contoh tentang uh, jika tidak ada takbir urusan baik. Contohnya kita kata uh, ocean governance. Takbir urus perairan. Laut laut kita ni kan, perairan. Laut kita ni, kita tahu tak? Untuk mentadbir laut ni, mentadbir perairan kita ni, dia melibatkan 51 akta dan peraturan. Melibatkan 31 agensi, 10 kementerian. Wah. Saya yang mula, mula saya kata, ya betul kan. Hmm. Maknanya nak cerita siapa nak jaga laut ni? rupanya lain, terumbu karang lain hmm. ikan lain pula, keselamatan lain, dan ha, nelayan ini cerita nelayan, dah cerita lain lagi, hmm. maksudnya untuk mentadbir itu sahaja pun, perairan kita ini sahaja pun memerlukan begitu banyak agensi dan ini memerlukan satu uh, takbir urus yang mantap, hmm. jika tidak akan berlaku ketirisan ketirisan ni kalau kita tengok yang paling besar yang pernah kita kaji ialah, contoh Keterisan dari segi tangkapan nelayan asing. Kita kerugian, ini pada untuk data 2018 saja kerugian RM6 bilion daripada tangkapan nelayan asing terhadap hasil laut kita. Kat situ saja, sebab apa tak ambil urus kita tu jika berlaku kelompongan dalam tak ambil urus. Keterisan dari segi cukai, bila apa penyeludupan tak dapat kita kekang dengan baik kita kerugian RM8 juta eh 8 bilion setiap tahun. Ah ini berlaku bila tak virus terlemah. Ini dari segi keterisan dan satu lagi ialah sudah tentu berlakunya mudah untuk berlaku corruption. Jadi corruption korupsi rasuah Ha, jadi kita tahulah kesan-kesan dia tu sangat-sangat dan kita dah tengok kesan tu bukan setakat boleh membekrapkan satu uh, organisasi ha, bahkan kalau kita tengok sekarang ini baik di Eropah baik di di Asia hmm. boleh menyebabkan negara itu bankrupt. Hmm. Ha, jadi ini adalah perkara yang kita rasa rasanya memang kita kena bagi perhatian dan kita hmm. kena sama-sama untuk memastikan negara kita mahu punya tadbir urus yang baik dan setiap organisasi yang ada dalam negara kita juga mempunyai tadbir hmm. urus yang baik. Uh, daripada awal tadi uh, yeah. tuan haji disebut tadbir urus baik ataupun dalam frasa Inggeris adalah good governance. Good. Jadi apakah hmm. elemen good ataupun baik itu? Okay. Uh, untuk kita praktikan dalam tadbir urus ini tuan okay. haji. Bila kita kata tadbir urus baik, mana ia menunjukkan tata kelola yang baik, dia adalah berasaskan pada prinsip. Prinsip-prinsip ini seperti ketulusan. ...keberkesanan, ya, efektifnya, ke apa lagi, dari segi rule of law... ...itu semua prinsip-prinsip yang dikatakan prinsip takbir urus baik. Dan takbir urus baik ini dia ada dua sebenarnya, dua elemen yang besar... ...iaitu pertama ialah pematuhan. Jadi apa sahaja kita perlu patuh kepada undang-undang, dasar, polisi... ...peraturan yang ada. Dan satu lagi sisinya ialah prestasi. Okey, sebab tu ia mementingkan tentang keberkesanan ha, dan juga uh, kecekapan. Ha, jadi inilah yang semuanya yang akan akhirnya yang kita natijahkan tentang output tadi itu. Ha, apa dia hasil dia? Apa dia natijah dia? Sama ada natijah di peringkat negara. Kan masyarakat baik dan juga organisasi. Okey. Dan untuk mendapatkan takbir urus yang baik ini, um, Tuan Haji, kita contohnya di, di um, orang kata pusat-pusat kerajaan dan sebagainya, kan siasat ada pekerja baru kan? Mm -mm. Tak semua tahu etika bagaimana untuk untuk ialah pekerja dan juga menyumbang mm -mm. Menyumbang ke arah takbir urus yang baik ini. Mm -mm. Uh, pekerja tu boleh terima arahan tapi sekali tidak mempunyai kesedaran diri juga. Satu hal juga yeah. untuk kita mengamalkannya. Yeah. Jadi ini memerlukan satu, memerlukan satu kerjasama yang kolektif antara semua pekerja dalam organisasi tersebut yeah. untuk um, orang kata memberikan kecakapan yang lebih duduk hmm. kalau kita nak bercakap dalam konteks tadbir urus yeah. ini. Jadi bagaimana um, dari sudut orang kata modul-modul disediakan hmm. uh, untuk memberi latihan kepada pekerja-pekerja ada -pekerja ini untuk okay. orang kata meralisasikan satu organisasi ataupun uh, sistem tadbir urus okay. yang baik. Sebab itu bila kita kata tadbir urus tadi dia merangkaui uh, semua aspek. Tadi kan. Jadi dia bukan sekadar tentang kemahiran. Hmm. Eh? tetapi ia juga memerlukan kepada integriti. Ha, dalaman kita tu sendiri sebab tu kita kata kalau kita tengok dalam di gicc yang dan malaysia telah apa ni ada plan anti rasuah nasional NACP dalam tu kita ada satu takbir urus yang kita masukkan iaitu berkenaan dengan human governance hmm. tentang takbir urus insan itu sendiri iaitu dia memberikan kepada fokus bagaimana kita nak membina sumber daya insani uh, negara walaupun sama di sektor awam maupun sektor swasta yang benar-benar menghayati tentang integriti itu sendiri dan mempunyai kemahiran dalam bidang yang mereka dipertanggungjawabkan accountability, kebertanggungjawapan yang tinggi, ketelusan dalam menjalankan tugas dan ini semualah yang akhirnya akan melahirkan apa yang dikatakan sebagai takbir urus yang baik. Oleh itu sangat penting eh uh, perkara-perkara ini modul-modul tadi itu bukan sekadar cerita tentang peraturan, hmm. bukan sekadar bercerita tentang uh, membina ataupun mem mem memastikan dasar yang baik, polisi yang baik, peraturan yang baik, SOP yang baik, tetapi ia juga perlu melihat kepada human governance itu hmm. sendiri akhirnya, hmm. kepada orang yang menjalankan perkara itu. Elok orangnya insya-Allah eloklah yang lain. Hmm. Insya-Allah. Okey dia sedikit, orang um, kata buah fikir mengenai apakah takbir urus yang baik yang perlu untuk dilaksanakan oleh sesebuah organisasi kerana ia mampu untuk uh, mempengaruhi sesuatu keputusan dan juga penyampaian perkhidmatan. Dan yang paling penting adalah sebenarnya untuk kita mengelakkan daripada berlakunya takbir urus yang lemah yang akhirnya terjerumus dalam korupsi dan sebagainya uh, dan juga ini akan memberi imej yang buruk kepada negara kita. Ya, betul, jadi kita semua perlu punya kesedaran sebenarnya untuk kita merilisasi kesalahan atau sistem tak urus yang baik, kita juga perlu mempunyai hmm. inisiatif ke arah itu. Terima kasih Tuan Haji Gunawan bersama kita hari ini untuk berkongsi berkenaan dengan topik kita, tak urus yang baik ataupun dalam bahasa ini sebagai good governance, good governance. kita aplikasikan yeah. dalam kehidupan seharian kita. Yeah.